Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Nahmaduhu wa nusallimu ala rasul karim amma ba'd. Sekarang dah what the time? 10:47. Insya-Allah saya tak mengambil masa yang lama. Saya belajar-belajar memenuhi hasrat yang mulia Ustaz kita untuk menyampaikan sedikit tujuan maksud forum kami kita buat pada malam ini. Sahabat-sahabat bagi Allah Subhanahu taala, dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, Nabi tekankan bagi tahu bahawa kebersihan adalah sebahagian daripada iman. Kebersihan adalah sebahagian daripada iman. Inilah sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sahabat-sahabat, rakan-rakan yang dirahmati Allah Subhanahu taala, dalam kehidupan kita ni, setiap perkara, terutama amalan agama, kesan dia sangat besar. Saya nak bagi tahu satu perkara. Ini apa benda? Ustaz, saya tahu ni. Masa saya kecil, inilah iklan yang paling selalu saya dengar. V untuk vitamin, baik untuk perut anda. Jangan risau, di akhir majlis nanti saya akan buat soalan kuih. Siapa boleh jawab, dapat hadiah. Dengar balik. Tapi berapa ramai yang tahu kat sini apa benda yang ada dalam vitagen ni? Air. Ada gula. Baik, sebelum saya cerita mengenai apa benda yang ada dalam vitagen tadi, saya nak cerita mengenai bahawa dalam mazhab kita, mazhab Syafi'i, terutama untuk sahabat-sahabat kita yang belajar dalam bidang hadis fiqh, kita belajar bahawa dalam mazhab Syafi'i ada tiga peringkat najis. Yang pertama, najis yang paling berat, mughallaza. Contoh mughallaza, anjing. Poin-poin. Baik, kita faham ke itu mughallazah. Yang kedua, najis yang bawah sikit daripada mughallazah, mutawassithah. Contohnya kencing. Ini masya-Allah. Lagi-lagi. Baik. Dan yang terpaling ringan sekali dalam mazhab Syafi'i kita apa benda? Mukhaffafah. Siapa sedia nak bagi tahu bahawa apakah najis mukhaffafah? Boleh? Ya, yang ini kita tanya Ustaz boleh? Ustaz, boleh cerita kepada kita Ustaz, apakah najis mukhaffafah? Air kencing. Air kencing kanak-kanak lelaki yang belum berumur 2 tahun. Siapa berani kita tanya tadi? Sahabat-sahabat bagi Allah SWT, kita tahu bahawa najis mukhaffafah, najis yang paling ringan adalah najis air kencing bayi lelaki yang berumur kurang daripada 2 tahun dan hanya minum susu pada ibunya sahaja. Ada tak siapa-siapa nak tanya? Ada tak siapa-siapa yang terfikir kenapa kalangan imam-imam Asy-Syafi'i rahimahullahu taala mereka menetapkan syarat macam ni sekali? Mereka menetapkan syarat macam ni sekali. Apa yang ada, apa bezanya? Bahkan kalau satu orang bayi, lelaki dan perempuan, air kencing, tapi kenapa perempuan tak termasuk? Sahabat-sahabat bagi Allah SWT, dalam bidang saya yang saya pelajari, bidang sains, kami belajar bahawa dalam air kencing bayi lelaki yang umurnya kurang daripada 2 tahun, yang mana hanya minum air susu ibunya sahaja,
ada satu bakteria baik yang bernama Lactobacillus. Allah Subhanahu Wa Taala jadikan apabila satu orang batu bayi lahir, terutama bayi lelaki, perut dia lemah. Sebab tu yang mudah dapat penyakit kuning biasanya bayi lelaki. Sebab perut bayi lelaki ni lemah berbanding dengan bayi perempuan. Ya. Yeah. Dan perut ni sangat lemah sehingga kalaulah bayi lelaki makan apa-apa, dia payah nak hadam. Kalau makan bubur, kan keluar bubur balik. Kalau makan jagung, keluar jagung balik. Perut satu bayi lelaki. Perempuan tak? Maka untuk membantu perut satu orang bayi lelaki yang sangat lemah ni, Allah SWT telah wujudkan ada satu bakteria yang baik, namanya Lactobacillus. Bakteria ni duduk dalam perut bayi, menjadikan bayi tu mudah nak serap makanan apa yang dibuat. Apa-apa sahaja makanan yang masuk dalam perut bayi tadi mudah nak serap pada Lactobacillus. Dan orang kafir telah kaji perkara ni, mereka telah ambil Lactobacillus ni, mereka telah ternak, jadikan minuman supaya siapa-siapa sahaja perut dia lemah, penghadaman dia lemah, jual pada awak. Ha, inilah dia Lactobacillus. Janganlah bayang ni air kencing bayi lelaki kau berumur 2 tahun, salah tu. Lactobacillus ni bakteria dia jumpa dan dia ternak banyak-banyak. Letak dalam. Siapa-siapa rasa melik semua, sila minum. Dia ada geng-geng dia, Yakub dan sebagainya. Apa yang saya nak bagi tahu, bahawa setiap hadis Nabi SAW, setiap kaul para alim ulama, bahkan ayat Quran, kesannya sangat besar. Kenapa? Kita nak bagi tahu Imam-imam Syafi'i dahulu ada makmal ke? Ada mikroskop ke? Boleh tengok dalam air kencing bayi lelaki umur kurang daripada tahun, ada benda yang baik bernama Lactobacillus. Tak ada. Ini namanya basirah yang Allah SWT buka melebihi zaman, melampaui zaman. Oleh itu sahabat-sahabat nanti Allah SWT, apatah lagi jikalau setiap daripada kita beramal dengan hadis Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam yang mulia, an-nazar satu minat iman, kebersihan sebahagian pada iman. Begitu tekan sekali Nabi dengan Nabi kaitkan kebersihan dengan iman. Siapa yang di sini berazam sungguh-sungguh mulai hari ini kita akan jaga kebersihan, insyaAllah. Masya Allah. Di antara kebersihan, kita akan mulakan dengan kebersihan diri. Kebersihan diri mudah je, hari-hari mandi. Hari-hari mandi. Tapi satu lagi saya nak bagi tahu, tolong tengok ke sini, yang tak nampak boleh mari sini. Apa benda tu? Pijak. Inilah pijak yang mana mengganggu tidur kalian semua. Comel dia. Itu gambar dia. Gambar ini setelah 1000 kali ganda pembesaran, berada di bawah mikroskop laser. Ayo. Comel dia. Baik, apa yang saya nak beritahu di sini, alhamdulillah ketika bulan Aidiladha yang lepas, berkat permintaan semua, sumbangan semua, yang lagi terucapkan terima kasih Daun Keladi, lain kali sumbang lagi. Iaitu kita dah buat semburan sendona, kita dah sembuh sekali. Tetapi berakhir ni, seminggu dua ni, kita nampak ada lagi. Dia hidup balik. Sahabat-sahabat akan rasa mati Allah SWT. Binatang ni dia hidup sebab ada makanan. Binatang ni dia hidup sebab ada makanan. Dan makhluk Allah Ta'ala ni, yang korang panggil pijat atau panggil kutu rumah, dia hidup sebab ada makanan. Apa makanan dia? Kalau
perkataan yang betul untuk makanan dia adalah